بقراءة الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكرك ذاكرون وغفل عنك الغافلون. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا الظالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم تحدثت السورة. ثم ini gambaran umum. Kita baca as-sajdah pagi esok kita baca as-sajdah ya. Man salli bina as-sajdah wadan. Man Hafiz? Yalla Hafiz. Wadan Hafiz ya, tusalli bina as-sajdah. Ma Hafiz taba'an. Wadan Hafiz tusalli bina as-sajdah. ما في الخيار ما في التبول ما في التغوط ما في. بعد الصلاة خلاص تصلي بنا. اوكي اذن يعني السورة العامة apa yang ada dalam surah As-Sajdah ni. Ada apa? Thumma tahaddathat as-suratu, kemudian menceritakan as-surah an dalailil qudrati, tentang dalil-dalil qudrah, kekuasaan Allah, wal wahdaniyati, qudrah kekuasaan, waldah wal wahdah keesaan Allah Subhanahu wa taala, bibayani athari qudratillah, bibayani dengan menerangkan athar. Apa asar? Kesan-kesan yang kita dapat lihat. Qudratillah, kekuasaan Allah. Fil kainat, mana kainat ni? Makhlukat. Fil makhlukat, yang diciptakan. Yang diciptakan. Fil kainati al-uluwiyati, yang tinggi, langit semua tu. Al-uluwiyati wasufliyati, dan yang bawah, yang atas kita, yang bawah kita. Inilah kita di dunia ini. Ingat ya? Dari tadi tengok ciptaan Allah al-uluwiyah, yang tinggi, langit. Okey. Langit yang kita nampak sentiasa kebiru-biruan, tak pandai pudar pun warna birunya. Siapa catnya? Itu kita nampak biru-biru, tapi lagi Cikgu Zub kan bukan biru sebenarnya kan? Bukan biru. Okey, bintang-bintang yang bergermelapan, yang bercahaya terus. Siapa yang tambah gasnya? Matahari yang tak pandai malak cahayanya. Terus bercahaya. Siapa yang tambah gasnya?
Matahari keluarkan apa? Sebab tu kalau kita belajar sains, dia kata apa, Hafiz? Tenaga sesuatu yang apa? Abadi kan? Dia tidak boleh dimusnahkan. Cuma dia punya berubah. Betul tak betul tu? Betul tak betul? Hafiz, kafir saya percaya begitu. Dia kata tenaga ni adalah abadi. Tidak boleh dimusnahkan. Dia hanya berbeza. Sebab kita asal cahaya kita mana? Tenaga apa? Matahari. Okey, air semua tu kan. Matahari, panas, air laut, uap jadi bau, hujan turun, cahaya apa? Tenaga kinetik dengan air kan. Okey. Tenaga solar semua. Jadi dia, okey, dalam sains tenaga adalah suatu yang abadi, tak boleh dimusnahkan, tapi ditungkar bentuknya. Hafiz, ada belajar tu ke? Kafir saya percaya begitu. Kafir saya baca. Semuanya kainat makhluk. Sebab Allah sebut apa? Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik. Semuanya yang atasnya semuanya binasa. Selain daripada Allah, semuanya makhluk. Tidak yang ada yang abadi. Faham tu? Matahari akan hancur satu hari nanti. Sebab Allah sebut apa? Wa idza asy-syamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idza asy-syamsu kuwirat. Apabila matahari digulung, dihilangkan cahayanya. Idza asy-syamsu kuwirat. Sebab kita sekarang di bawah sistem suria. Idza asy-syamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat. Apabila bintang-bintang jatuh berguguran. Habis dah. Makna semua yang ada ni hancur. Hancur semuanya. Allah hancurkan di atas muka bumi ini, langit semua hancur. Idza as-samaa'u fatarat. Apabila bumi, langit kita nampak sekarang kukuh tu. Nampak kukuh, seolah dia payung kepada bumi sekarang. Seolah langit ini sekarang kubah kepada bumi. Tapi setelah nanti Allah sebut apa? Idza as-samaa'u fatarat. Apabila langit terbelah. Langit terbelah. Terbelah langit. Bumi hancur, langit pun hancur. Waktu tu Allah sebut apa? Hancur semua. Tiupan sangkala, semua makhluk hancur. Terdiam. Terdiam suara, tak ada bunyi apa. Semuanya nama kainat ini, makhlukat, semuanya dibinasakan. Tapi apa? Melainkan siapa apa? Illa man syaa rabbuk. Melainkan siapa Allah kecualikan. Kita belajar akidah tu. Sepi. Waktu itu, setelah semua makhluk Allah hancurkan. Semua makhluk dibinasakan, dimatikan, dipengsankan. Tidak terdengar satu suara pun di langit. Tidak terdengar suatu suara pun di bumi. Semuanya sepi. Semuanya sepi. Tidak ada suara di langit. Tidak ada suara di bumi. Tidak ada suara di atas. Tidak ada suara di bawah. Semuanya hancur. Sebab semuanya kainat. Hafiz, jangan pegang itu ya. Tenaga bukan abadi ya. Dia tetap makhluk. Satu hari nanti tenaga juga akan hancur. Bila? Idza asy-syamsu kuwirat. Kalau matahari digulung. Air semua habis. Tenaga kinetik semua dihancurkan. Tak ada abadi ya. Hafiz. Nah itulah. Ambil saja yang baik dia, buruk dia buang. Itu kafir tu. Siapa kata abadi tenaga ni? Faham tu? Nah, tenaga tetap hancur. Yang kekal hanya Allah. Jadi waktu tu tidak ada suara di langit, tidak ada suara bumi. Waktu Allah firman apa? Allah firman apa? Aina jabbarun, aina mutakabbirun. Di manakah orang satu ketika lalu dia berlaku angkuh? Allah tanya. Aina jabbarun? Mana diktator-diktator ni? Nah, jabbarun diktator lah. Yang paksa rasa dia berkuasa, dia boleh buat apa saja. Aina jabbarun? Ainal mutakabbirun? Mana orang berjalan di atas muka bumi yang penuh keangkuhan? Patut tanya. Limanil mulkul yawm?
Limanil mulkul yawm. Allah bertanya, milik siapakah kekuasaan hari ini? Sebab apa? Ini kekuasaan yang Allah beri pada tangan kita ni. Bukan ada apa sebenarnya tu. Hanya ujian saja tu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Beri sedikit kekuasaan di pejabat di sekolah. Kekuasaan di pejabat namanya pengarah. Okey. Kekuasaan pejabat namanya timbalan pengarah. Kekuasaan sikit di sekolah namanya pengetua. Timbalan pengetua, guru besar, penolong kanan. Bukan ada apa tu. Okey, di ladang apa? Pengurus estate, pengurus, manager, general manager, assistant manager. Bukan ada apa. Negara berpresiden, paling tinggi presiden. Kemudian well press, wakil presiden. Negara beraja, yang di-Pertua Agong, raja, king, Perdana Menteri. Itu hanya apa? Secebis kekuasaan apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu. Bukan ada apa tu. Bukan ada apa. Tapi manusia banyak terperangkap, tersungkur, tertipu dengan kekuasaan yang diberikan. Situlah manusia apa? Dengan sedikit kekuasaan, dia belajar angkuh. Okey. Dia ada pengarah, dia ada angkuh sedikit dengan orang bawahan. Assalamualaikum tuan. Salam. Pegang beg, masuk beg. Faham tak? Dia bos sedikit. Sedikit je kekuasaan Allah bagi. Faham tu? Okey. Bukan ada apa. Waktu tanya, limanil mulkul yawm. Milik Allah, tarik semua kekuasaan. Allah tanya, limanil mulkul yawm. Milik siapakah hari ini? Sepi di bumi, sepi di langit. Macam mana keadaan tu? Kita pun telah bayang, kita tak sedar waktu tu. Kita sendiri pun tak sedar. Yang berlaku saat itu kita tak sedar. Allah ceritakan, tengah berlaku. Allah ceritakan satu detik berlaku, semuanya senyap sepi. Limanil mulkul yawm. Milik siapakah hari ini? Semuanya sepi. Allah sendiri menjawab, Lillahil wahidil qahhar. Lillahil wahidil qahhar. Letak kepala kita. Di dunia, di barzah, di akhirat. Kekuasaan hanya milik siapa? Sebab tu orang beriman, dia tidak gentar dengan kekuasaan sesiapa pun. Orang beriman, dia tidak gentar dengan kekuasaan sesiapa pun. Orang beriman, dia tidak gentar dengan kekuasaan sesiapa pun. Sebab apa? Limanil mulkul yawm. Lillahil wahidil qahhar. Milik Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Orang beriman di dunia, kekuasaan yang memenuhi jiwa dia hanya kekuasaan Al-Wahidil Qahhar, yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Itulah kekuasaan yang meliputi jiwa ni. Faham? Kekuasaan Allah Al-Wahidil Qahhar, yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Kekuasaan yang tidak siapa pun boleh tewaskan. Itulah kekuasaan Allah. Sebab tu dia tidak pernah gentar dengan kekuasaan siapa pun. Boleh. Sebab tu orang beriman, dia tidak ada istilah apa? Takut. Takut fitrah adalah. Tapi takut untuk dia. Takut apa? Sampai derhaka pada Allah? Tidak. Takut makhluk sampai derhaka pada Allah? Tidak. Sebab kekuasaan mutlak hanya apa? Milik Allah. Faham tu? Letak situ. Al-Wahidil Qahhar, yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Allah masyhad. Okey. Ala tariqatil Qur'ani, di atas tariqah jalan Al-Quran. Fil laftil anzar, pada apa? Laftil anzar, menarik perhatian. Boleh ha? Jazbil intibah boleh. Laftil anzar, menarik perhatian. Ila, kepada ida'i ciptaan Al-Wahidil Qahhar, kepada ciptaan yang Maha Esa lagi Maha Perkasa.
Yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Ingat ya? Ingat. Sebab tu kalau kita faham akidah ni, kita tengok. Okey. Kita adalah makhluk. Faham tak? Allah wujud kita ni sebagai makhluk. Kita di dunia kita adalah makhluk. Allah ada apa? Allah ada Al-Khaliq, Al-Wahid Al-Qahhar. Faham tak? Kita makhluk. Allah Al-Khaliq. Sekeliling kita apa? Alam. Alam haiwan, alam uluwiyah, alam sufiyah, langit, matahari semua. Faham tak? Itu Allah ciptakan kita di dunia ni. Allah ciptakan kita bersama alam di sekitarnya. Sebab tu Allah kita tengok alam. Dan alam ini Allah jadikan apa? Mereka semuanya sujud kepada Allah. Faham tak? Alam tara anna Allah yasjudu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibal wasyajru wad dawab wa katsirun minan nas. Alam tara anna Allah, tidak kamu melihat Allah itu sujud kepadanya. Man fis sama, apa di langit dan apa di bumi. Bintang sujud kepada Allah, matahari sujud kepada Allah, bulan sujud kepada Allah, tumbuhan sujud kepada Allah, sungai sujud kepada Allah, air sujud kepada Allah, tanah sujud kepada Allah. Allah sebut. Wasyamsu wal jibal wasyajaru. Wasyam, matahari. Matahari dalam apa? Dalam maraknya cahayanya dia sujud kepada Allah. Langit dalam kebiruannya kita nampak tu dia sujud kepada Allah. Alam tara anna Allah yasjudu man fis samawati wal ard wasyamsu wal qamar. Matahari, bulan, wan nujum, bintang-bintang yang bergelambatan, wasyajru wad dawab, tumbuh-tumbuhan, binatang-binatang, kucing, kambing, semuanya sujud kepada Allah. Semuanya sujud kepada Allah. Wa katsirum minan nas, dan kebanyakan manusia. Wa katsirun haqqa alaihimul azab. Tapi banyak lagi manusia dipilih untuk apa? Untuk memilih azab Allah. Faham tak? Jadi kita tengok sini, apa maksud Allah sini? Mereka sujud, mereka tunduk dengan apa? Hukum fitrah yang Allah fitrahkan kepada mereka. Allah fitrahkan kambing dia makan rumput. Pernah tengok tak kambing makan daging? Faham tak? Allah fitrahkan sapi, lembu, kerbau makan rumput, makan tumbuhan. Pernah tengok kan? Kerbau dia turun ke laut cari ikan makan. Sebab itu sempadan hukum fitrah yang Allah ciptakan kepada mereka. Matahari, zahir kita ya. Allah perintahkan dia naik sebelah mana? Sebelah timur. Terbenam sebelah barat. Okey. Dia putar pada paksi ya. Cuba tengok alam ini. Apa terjadi kalau binatang ini kufur kepada Allah seperti manusia? Kambing, lembu, kerbau, harimau, semua binatang turun ke laut cari ikan makan. Langgar fitrah Allah cipta pada mereka. Nah, berebut makanan kita ikan. Sekarang tambah kambing tak pakai ikan pun mahal ikan sekarang. Tanya bin Sulaiman tu. Faham tak? Nampak tak? Apa terjadi kalau matahari, saya katakan, apa terjadi kalau matahari dia tidak berputar ikut orbit dia macam manusia ni? Seperti manusia, dia hidup tanpa mengikut syariat yang Allah letakkan untuk dia berada di atasnya. Makna manusia ini Allah letakkan di dunia kita ini atas syariat. Summa ja'alna ala syari'atin minal amri fattabi'ha. Allah sebut. Kemudian kami jadikan di atas ja'alna ala syari'ah, di atas syariat. Jalan kehidupan fattabi'ha. Kamu ikut saja itu jalan kehidupan kamu. Yang Allah telah tetapkan, yang telah Allah susun. Seperti mana Allah susun jalan
jalan kehidupan matahari, jalan kehidupan bulan, jalan kehidupan binatang. Mereka langgar tak langgar? Mereka tak langgar. Matahari, dia orbit dia ada berpusing. Dia orbit dia tak pernah langgar sempadan yang Allah tetapkan. Bulan begitulah. Kalaulah matahari bersikap seperti manusia, langgar sempadan hukum yang Allah telah tetapkan, apa terjadi? Apa terjadi? Hancur dunia ini. Sebab tu, kalau kita belajar apa? Astronomi, matahari satu darjah saja dia ke depan, satu darjah saja. Satu darjah saja dia ke depan, apa terjadi? Apa terjadi? Terbakar bumi semua. Satu darjah saja dia ke belakang daripada orbit dia, satu darjah saja ke belakang, apa terjadi? Beku semua kehidupan. Tapi matahari tak pernah langgar. Kita hidup dengan selesa. Faham tak? Jadi maknanya kehancuran sekarang gara-gara siapa? Bukan sebab matahari. Matahari panas sebab apa? Bukan sebab matahari, sebab apa? Sebab manusia. Sebab Allah sebut zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Sebab manusia, wa katsirun haqqa alaihimul azab. Sebab banyak pada manusia ini layak untuk mereka ditimpa azab. Dikenakan azab. Haqqa alaihimul azab. Okey. Jadi kita ni Hafiz, kita hanya sebahagian daripada alam. Jadi sebab tu bersama alam dalam apa? Mensujud kepada Allah. Okey. Summa dzakara Qur'ana, kemudian Quran menyebut syubhatal musyrikin as-sakhifah, kekeliruan orang musyrikin, syubhah, kekeliruan musyrikin as-sakhifah. Yang sakhifah, sakhifah ni yang bodoh lah. Yang bodoh, sakhifah, yang bodoh, keliruan yang sangat bodoh. Fi inkarin lil ba'si wan nusyur, pada mereka mengingkari lil ba'si, hari kebangkitan. Sama juga wan nusyur, kebangkitan juga tu. Wa radda 'alaiha, dan Quran menolak 'alaiha, ke atas syubhan mereka ini, bil hujajil qati'ah, dengan hujah-hujah yang memutuskan. Makna kalau siapa tolak lagi memang ingkar tu. Memang kafir betul-betul tu. Memang apa? Tolak lagi sebab jelas hujah. Apa? Degil saja tu. Wal adillatis sati'ati, dan dalil-dalil as-sati'ah, dalil sati'ah yang jelas bercahaya. Tutuk ni bercahaya jelas. Allati, yang tantazil hujjata, yang mencabut hujah. Makna mematikan hujah. Tanzi'ul hujjata, mematikan hujah. Mencabut hujah, makna mematikan hujah. Minal khasmi, daripada apa? Khasmi, musuh. Al-jahid, yang ingkar. Al-anid, yang keras kepala. Yang keras kepala. Fala yalbas, maka tidak tinggal. An yuqirra, adalah ia yuqirra, dia mengakui, ala nafsihi, ke atas dirinya, bil hazimah, dengan kekalahan, amama, di hadapan, qawari'il Quran, ketukan hati daripada Al-Quran, wa rawa'il hujjati, dan keindahan hujjah, wal bayan, dan keterangan. Ingat ya, sebab tu kita apa? Ingat, jelas apa sebenarnya. Allah sebut dalam Quran. Allah sebut apa? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu al-haq. Kami tunjukkan tanda-tanda kekuasaan kami. Fil afaq, di penjuru dunia, tanda kekuasaan Allah. Langit tak pernah runtuh, air laut. Macam mana Allah apa? Kalau kita belajar, itu kalau kita belajar astronomi, bumi ni apa? Dia sistem suria je besok ya. Macam titik kecil saja kan. Berlegar saja kita. Bukan ada apa. Dia kata sini, dia kata Allah sebut apa? Kalau tengok hujah, kalau benar-benar kembali pada fitrah,
tidak ada keangkuhan, tidak ikut hawa nafsu, manusia akan beriman. Sebab Allah sebut, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa wajahadu biha, mereka mengingkarinya, sengaja mengingkarinya. Wastaiqanatha anfusuhum zulman wa 'uluwa, sedangkan kalau betul-betul mereka berfikir, mereka pasti mengakui kebenaran agama ini. Tapi ya, zulman kerana kezaliman, wa 'uluwa. Kenapa? Kerana uluwa, ketinggian. Mereka takut masuk Islam ni apa? Merendahkan martabat mereka. Okey, masuk Islam ni setengah dia rasa apa? Sebab tu Ustaz pernah kan? Waktu Ustaz dalam tahanan tu kan banyak yang tahanan dengan Ustaz apa? Orang apa? Non-Muslim. Ada yang bapa ayamnya, ada tukang cetak duit palsunya, ada tukang seludupnya, seluduk manusia, macam-macam. Jadi Ustaz kan Ustaz saja tanya, uncle. Okey, sebab ada seorang dia suka kalau Ustaz baca Quran, dia suka baring tepi Ustaz. Okey. Seorang ni. Dia Ustaz baca Quran kan, dalam waktu Ustaz dalam tahanan ISA kan. Kalau Ustaz baca Quran, lepas zuhur Ustaz baca Quran. Waktu tu dia suka, sebab dia orang kalau pagi tak sempat, dia bangun lewat. Okey. Jadi selepas zuhur Ustaz, kalau lepas makan, kalau Ustaz duduk tepi-tepi tembok, dia apa? Di tepi tembok penjara tu. Tembok penjara, tembok. Ustaz suka duduk baring sandar situ sambil apa? Sambil ulang hafalan Ustaz. Ustaz duduk tembok situ kan. Sebab tu setengah nama bukan tembok apa? Di sebalik tembok tirani. Sebab ASA dulu tak nak bicara, terus tanpa bicara ya, terus masuk situ. Jadi Ustaz di situ, Ustaz baca Quran. Seorang ni, dia suka duduk tepi Ustaz. Ustaz baca Quran, dia bawa bantal, dia bawa teh kadang-kadang. Mula dia bersandar dulu dengar. Dia bersandar, nanti sudah dia apa, bosan-bosan nanti, dia baringlah. Dia baring dekat sebelah paha Ustaz. Tidur, kadang tidur di situ lah. Sebab Ustaz baca Quran, ulang Quran jam 2, asar baru habis. Daripada jam 2 petang sampai asar, baru Ustaz apa? Baru Ustaz habis apa? Ulang hafalan Ustaz tu. Sebab tu Ustaz kata, sebenarnya kalau apa, orang di penjara ni kalau buat pembaruan kan, bagus banduan-banduan cerdik ni suruh hafal Quran. Sebab setengah banduan tu cerdik tu. Yang utama banduan tu, setengah tu cerdik tu. Yang banduan tu kan, oi, kalau kita kadang-kadang kan banduan ni, waktu Ustaz datang nak IC, dia orang kan kena khidmat. Sebab kami di nama tahanan, banduan-banduan dia tak ambil banduan. Jadi mereka hantar makanan semua. Kalau bercerita dengan orang, setengah engineer berada tu. Setengah engineer dah apa? Cakap pun pandai. Hebat cara cakap tu. Jadi Ustaz fikir kan, sebab apa? Bagus surah hafal Quran. Sebab Ustaz dalam penjara 6 bulan boleh hafal surah Quran. Sebab apa? Makan orang hantar. Makan orang hantar, tak perlu buat apa. Jadi nak buat apa? Baca Quran sajalah. Sebab tu Ustaz kata, kalau lah buat urus penjara ni, suruh jadikan itu bukan pusat pemulihan dadah, pusat hafalan Quran. Budak dadah cuba tukar hafal Qurannya. Faham tu? Itu kalau ada kesungguhan. Sebab apa? Suasana dalam penjara ni, suasana dia, kita tak terganggu. Jadi Ustaz duduk situ, okey. Dia pula dengar di sebelah Ustaz. Nanti dia tak batal, dia tidur. Okey. Nanti asar Ustaz apa? Habis. Kadang dia buat teh mula-mula, dia duduk dulu. Nanti tidur dia. Letih sudah kan? Ustaz jam 2 sampai asar baru Ustaz berhenti. Jadi habis tu, perlu Ustaz tanya dia, uncle, mengapa uncle suka duduk sini? Dia kata, you Ustaz Najli, you tahu Ustaz Najli. Dia tak pernah sebut Nazri. Tak pernah sebut Nazri, tak pernah sebut Ustaz Najli ya. Dia semua Ustaz Najli ya. Tak tahulah, wah rasa banyak suka dengar you baca. Rasa sedap lah you baca itu. Ini you punya sembahyang. Sebab dia apa? Baca Quran dia pergi sembahyang. Sembahyang pergi sembahyang, baca Quran pergi sembahyang juga. Dia semua sembahyang. You punya sembahyang tu sedap tu, uncle dengar. Oh iya kah uncle? Itu uncle suka duduk sebelah Ustaz Najli. Oh iya kah? Jadi uncle tahu sedap. Best kan? Inilah Islam uncle. Tengok kan? Jadi mengapa uncle tak mau masuk Islam?
Kenapa kau tak berislam? Betul kan? Semua kan kita bukan ada apa kan? Cuba kita tengok. Ceritalah. Cerita Quran ni cerita apa? Sebutlah Quran ni cerita apa kan? Dalam Quran ni cerita apa? Sebut. Jadi kata apa? Ya, ini macam Pak Ustaz Najli. Aku ni Ustaz Najli. Betul Ustaz Najli. Memang betul Islam. Uncle cakap jujur dengan kau Ustaz Najli. Waktu tu Ustaz muda lagi kan? Sebab tu Ustaz panggil dia Uncle. Waktu Ustaz apa? Muda-muda lagi kan? Sebab dia liar sikit Ustaz dulu. Sebab waktu zamanmu, cerita ni cerita apa? Ustaz zamanmu muda. Okey, jadi Ustaz cakap, Uncle, kalau begitu Uncle, kenapa Uncle tak masuk Islam? Dia kata, Ustaz Najli, Uncle begini. Betul. Kadang-kadang memang Uncle teringin nak masuk Islam. Tapi, kau tengok Ustaz Najli. Kau tengah kita tidur, kau sudah bangun sembahyang tu. Sedangkan waktu tu kita tidur banyak sedap. Oh, kita tidur. Jadi, kau ingat senang kau Ustaz Najli nak bangun pagi tu? Jadi yang kan berat tu. Ini nanti you sembahyang lagi. Itu arak tak boleh minum. Itu perempuan tak boleh main. Ya kan? Itu perempuan tak boleh main. Itu apa? Banyak susah tu Ustaz Najli. Jadi, Uncle tak mau macam orang lain. Nama masuk Islam, tapi main perempuan main. Arak itu minum, sembahyang pun tidak. Tuhan Allah tahu. Dia bilang, kalau kita masuk Islam, kan, kau mau kahwin saja, kau mau dapat tanah saja, dapat projek saja, mau kasih suka itu orang Islam, menteri Islam. Dia ingat Tuhan Allah tak tahu. Nanti dibakar juga kau sama neraka tu. Tapi dia kata Uncle ni. Tapi dia kata Uncle rasa satu hari nanti Ustaz Nazri gembira juga. Mungkin Uncle masuk Islam juga. Faham tak itu? Sebab Ustaz kata Islam ni kita apa? Dia ada ketenangan. Ustaz nak sebut macam mana ya? Okey. Asal seorang lagi. Seorang lagi pula. Yang ni orang lain pula. Itulah Ustaz sebut. Okey. Ini apa? Duit palsu. Apa? Dia buat duit palsu. Semua kan? Dia Ustaz. Ini Ustaz paling ingat tu. Dia sedangkan dia apa? Kadang-kadang minta beli apa? Sembahyang. Ustaz tanya. Dia datang jumpa Ustaz. Ustaz Najli ya. Inilah. Ini Ustaz ingat betul tu. Ustaz Najli ya. Wah tengok Ustaz Najli. You Ustaz Najli ya. Sama Tuhan Allah ni. Banyak lapat oh. You banyak sama Tuhan Allah ni. You banyak lapat oh. Itu Tuhan Allah Ustaz Najli. Dia boleh buat apa saja oh. Habis yang Uncle pegang apa? Pegang itu apa? Yang colok tu. Itu kasih senang sama Uncle punya moyang saja oh. Itu kaki senang apa? Sama Uncle punya moyang. Ini Tuhan Allah oh. Kami tak boleh rapat macam you Ustaz Najli rapat sama Tuhan Allah. Jadi Ustaz Najli tolonglah Ustaz Najli tolong Uncle lah. Kasih tahu Tuhan Allah ya. Ini Ustaz Najli punya Uncle ni cukuplah, bebaslah, kasih bebaslah, jangan lagi penjara lah. Dia tua sudah apa. Ustaz Najli kasih tahu Tuhan Allah ya. Dapat begitu tu. Dia dapat apa? Dapat apa? Begitu. Okey. Dia orang percaya apa? Kalau orang Cina dia percaya apa? Apa? Apa tu yang tengok tangan tu? Feng Shui ke? Apa? Feng Shui. Sekarang, Ustaz bagi tangan Ustaz. Quran baca. Kadang dia sambil dengar kan? Dia pegang tapak tangan Ustaz. Ustaz baca Quran. Sebelah tangan dia pegang lah. Okey, ini Ustaz berhenti. Dia tengok. Oh. You Ustaz Najli ya. Nanti you keluar nanti ya. You punya rezeki di sebelah utara. You kena pergi sana. Ini you punya ni, you punya apa? Dia punya feng shui ya. Ini kami punya ilmu ni, feng shui. Tadi Ustaz tanya. Uncle, kalau you percaya itu punya ilmu ya. Ini kita tahu nasib kita Uncle. Habis mengapa Uncle ditahan? Mengapa Uncle ditangkap? Kalau tidak Uncle cabut dari awal lagi. Itu jam Uncle belum belajar ini ilmu. Okey ya. Jadi itu kan kita tengok tu sebab manusia ni fitrah manusia apa? Fitrah iman. Tetap macam mana pun dia percaya pada Allah.
Sebab Allah sebut wajahadu biha wastaiqanat anfusum zulman wa ulwa. Kalau balik fikir tak dia balik pada Islam. Okey. Teman-teman. Wa khatamat suratu bil haditsin an yaumil hisab, dan menutup surah bil hadis dengan cerita an yaumil hisab, tentang hari hisab. Wa ma a'addallah, dan apa disediakan Allah fihi padanya, lil mu'minin bagi orang beriman, al muttaqin yang bertakwa, minan na'imid daimin, daripada apa? Naim, nikmat yang daim, yang berkekalan, fi jannatil khuldi, di syurga yang kekal. Ini kita harap ni. Apa? Kebahagiaan yang abadi. Sebab tu bersabarlah dengan penderitaan apa? Di dunia ini. Demi apa? Kebahagiaan yang abadi. Sabarlah. Sebab tu, macam mana berat dunia pun ingat kebahagiaan akhirat. Macam mana pun berat cubaan di dunia, perit cubaan dunia, apa? Telan saja. Sebab apa? Sebab kita apa? Telan untuk apa? Untuk kebahagiaan yang abadi. Allahumma amin. Wa ma a'addahu lil mujrimin, dan apa yang Allah sediakan lil mujrimin, untuk orang yang berdosa, minal azab, daripada azab, wan nakali, nakal, pengajak apa? Nakal lebih kurang azab juga tu, nakalan, hukuman. Fiddaril jahim, fidari, di tempat yang jahim, neraka jahannam. Wallahu ta'ala a'lam. Ya Allah Zubair. Mawjud soal. Assalamualaikum Ustaz, bolehkah terang hadis Nabi tentang timbulnya gunung emas pada akhir zaman ya? Nanti insya-Allah di akhir zaman ni akan apa? Di Furat akan apa? Akan memunculkan gunung emas waktu manusia berebut. Nanti kita cerita panjang. Nak cerita ni, insya-Allah nanti kita cerita bab ni khas. Ya Allah la Zubair. La tusarriha. يلا زبير زبير يلا لا تصريها لا تصريه ما في صراخ يلا بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم
محمد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزينا الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحش والمهن والفتن ما لا يكشفها من غير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. منا منكم. يلا يلا لمن يؤذن.